Oh, ikan apa ni? Ikan apa ni? Macam menarik ya. Ke batu ladung ni berat. Ha? Oh. Oh, ui, drag bunyi dah. Kita tak ada lagi ni. Rezeki dia ini, rezeki dia. Wah, patin bang, patin. Cik Tin dah makan. Ada dah lauk hari ni. Esok jadi patin tempoyak. Ha? Apa ni? Dah ambil apa tu, ada benda yang kecil. Tarik je, hei, hei, hei. Ni, hei, ni, hei, ni. Ni, hei, ni. Aku rambut kecil. Ni, ni, hei, ni. Ni, ni. Ha. Hei, naik, hei, naik. Come on, come on. Cik Tin naik, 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 naik. Sah, tayar. Undur, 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 undur. Tarik, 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 tarik. Hang tu tarik, straight. Ha. Cedah! Jadilah patin tempoyak, patin tempoyak. Patin panjang. Baisi pusah. Jauh.